So, man, election duty jagne. Kiti, naalim punchide. Boy, ame gan punchala bi dikha digo. Ame gan itu Tamil Nadu, Kerala, aru Andhra Pradesh, aru Odisha. Itu an birai birai gine. Aji. Dek 12 ase aji punchide. Oni amonge viewer khan ke bi dikhabo one. Ei. Itu Nagaland ase. Nagaland Dimapur to train station de punchide te. Time to 10:41. Hello. Ni ka ase. Yo pick. Aram se. Yo pick se lo ra. So, itte punji se ma ne. Inga saman ga ni ga utha se. Itte punji se ekdom. Nagalem punji se go do ekdom khushi des de. Pura ma no. Ame gan ala jaga de do ekdom dupa gine se olbe. Aji nagalem punji do ekdom khushi de. An dupa la bi pura hara jese. खुशी बरा दूध पाला तो पूरा हरा जी दे एकदम खुशी नगाले में बुंचे तो हवा पानी भी अलग सा नगाले में बुंचे जी दे पूरा मनो एकदम फ्रेश एकदम खुशी बरा ये बुंचे की नजर दे Ate itu bi, ate tay aji tala hat aluk tit ne, itu kan ne, tay aluk dress kual dia aja. Ini kan aja, itu alpha company kan aja. Itu season sabi, kan jula saman kan utah aja. Hei, ora. Khusi para punci deh, hei. Nagalen, kita ekdom khushi. Ah, ini sah. Kari, truck kan bus kan saya. Nagalen, macam mana? Hei, lo kurang deh. Mungkin jodih, hoshe, mungkin caj jabo tu. So, kiri bi. Hei, kita lo jadi, racing itu tahu lo jabo. Itu kumpa tu lot kuat di sini. Oh, itu. Kita kembali. Hei. Utah utah ini aja. Hei hei. Siapa pandu? Itu tu. Aja sini. Itu kura ini. Ini kan kaya. Hey, garam tu garam aja. Mana bi? Nagaland tu alat tu alat aja. Khusyuk ekta. Aduh ka? Hey. Aku jadi resin tu kau, oke? Kamu tu baru asyik. Amat deh. Hmm. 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 Kan, ini jadi, bukan apa lagi. Lihat dia sendiri. Apa ni? Ini harus beli. Jago.
여기는 기뻐. 가보. 들어. 들어. 밀리기니 못하죠. 에이쿠. 띡 들어 나 되게. 완도 붓기 얼음이 나 설레지. 어 빨리. 그거 누가 주고? 아 형님. 아, 팔로 붙이자 올라서. 팔로 붙이자. 에이, 에이. 아, 팔로 붙이자. 에이, 뜸 발로. 여기도 목차고 다 해. 에이, 에이, 얀 보이도. 에이. 에, 자꾸 대게 가는 이도 이제 에, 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 에,